Baik, kita teruskan dengan konsep seterusnya dalam jom ke apa tu Alfa? Ke fry? Apa? Laju sangat cakap ni. Online ni tak sepower suara yang Allah buat tau. Allah buat suara kita cakap terus keluar. Online manusia buat cakap dia lambat keluar. Kau kena cakap lama sikit, Afah. Okey, baik. Okey, kita teruskan dengan konsep seterusnya. Masih lagi ada rumus yang diberi dekat depan. Heron, cikgu tak ingatlah ada beri ke tak dalam rumus SPM. Cikgu nak kena check balik. I'll get to you guys again later. So, remember nak pakai luas, nak cari luas, kita kena ada sudut yang berada di celah-celah antara sisi. So, rumusnya adalah setengah panjang-panjang sin celah-celah. Setengah panjang-panjang sin celah-celah. So, kalau tak ada sudut di celah-celah, kita tak boleh pakai rumus luas segitiga dalam SOT. 1/2AB sin C. So, seperti yang kita ada dekat bawah ni, so memang ada panjang-panjang dan sudut yang berada di antara kedua-dua panjang. So, jadi kita boleh terus cari luas dia lah, iaitu 1/2 darab dengan, nak pakai darab boleh, nak pakai kurungan pun boleh, sama sahaja. 4.6 darab dengan, oh stylus saya punya 6. 5 darab dengan sin 72. So, by the way, siapa yang pakai laptop tu nampak besar sikit lah, sebab cikgu nak save untuk orang yang pakai handphone. Dia tak nampak kali kecil ni, kena tulis besar gerabak sikit. So, alright, kita dapat, jom kita sama-sama kira. That's just a very basic revision for luas. Jangan, so macam benda yang kadang simple gini tau. Kadang simple macam ni. Simple ni, manusia ni bila benda simple yang selalu pakai, kita tend to buat cuai tau. So, why not? Simple equals to 2 kali tekan. Buat macam tu. 2 kali tekan, as in tekanlah 1/2 darab 4.6 darab 7.5 sin 72. Lepas tu ingatlah dalam kepala berapa jawapannya, 16.4 kan. Tekan sekali lagi, 1/2 darab dengan 4.6 darab dengan 7.5 darab dengan sin 72. So 16.41, 40 atau 4141. Kita kadang yelah, benda kecil-kecil Tuhan tarik daripada dosa-dosa kecil yang kita buat kan. So kita tekan 2 kali tu, nampaklah effort lebih sikit. Sunnatullah, Tuhan bagilah betul kalau kita cuai pada kali yang pertama kan. So please tekan 2 kali untuk benda yang simple like this one. Eh, terbebel lah pula. Oh, siapa yang terasa makan cili rasa pedas, sorry. Betul tak 16.41? Betul, sir. Rasa macam cakap elok je lah malam ni, sir. Tak jadi, tak masuk air lagi. Awal-awal lagi kot. Suara siapa sedap tadi? 16.41 tadi, betul tadi. Syah. Ha? Oh, Lukman. Oh, Lukman Syah. Terpujilah pula, Man. Jangan perasan lebih-lebih. Sedap suara dia. Okay, 16.41, 16.41. You don't need the unit tau dalam MX. Kecuali RM dan darjah. So, RM dan darjah tekanlah untuk letak unit. Other than these two, selain daripada dua ni tau. Tak payahlah letak unit. Takut tersalah letak. Nanti kamu letak sentimeter habis, bye. Ha, kalau letak sentimeter, walaupun betul jawapan ni, kira salah tau. Sebab 16.41 cm bukan luas. Luas dia kena ada persegi. So, why not ignore unit kecuali RM dengan degree. Kecuali RM dengan degree. Yang lain tak payah. Physics janganlah. MX tak apa. Okay. Heron's formula. So, Heron's formula, cikgu akan buka kedua-dua dalam segitiga biasa dan juga dalam koordinat. So, this is from Google, of course. Let's use Google to our knowledge, to our benefit. So, cikgu just ambil mana-mana soalan. Cikgu hilangkan benda yang tak perlu. Cikgu jadikan contoh kepada korang kan, kepada you all. So, kita nak pakai Heron, of course, kita kena ada 3 sisi. 1, 2, 3. So, revision wise lah. Nombor yang kita ada biasanya tak seindah inilah. I'm sorry, this is just Google numbers, not real question number. Real question number means real problem in our life. It doesn't deal with nice numbers like this normally. So,
Terpaksalah kita just ni. And remember, bila kita cari segitiga, dia kena ada 1 per 2 luas. Area of triangle normally have 1 over 2. So this is when 1 over 2 datang dalam Heron. Iaitu 4 tambah 5 tambah 6 bahagi 2. So dia bukan bahagi 3 tau. Dia kena bahagi 2. So kita kena ambil side tambah side tambah side bahagi dengan 2. So I call that perkali Heron lah. To put it simply lah. Untuk senang nak, untuk senang cikgu fikir, cikgu akan kata dia perkali Heron. Coefficient of Heron. Sometimes salah pakai coefficient. Sakit. Oh sakit ha. Oh cikgu kita sakit. Ada iklan di situ. Ryan yang ingin menyampaikan iklan beliau. Ini persilakan Ryan. Tidak ada masalah. Okay. So 6 tambah 4, 10 tambah 5, 15 bagi 2 dapat 7.5. I don't need calculator for that. You guys do. You don't need it. It's just 15 divided by 2. So 7.5 tu guna 4 kali. Okay. Dalam Heron, kita akan guna koefisien Heron ni ataupun cikgu panggil perkali Heron ni 4 kali. 4 kali tau. It's own and then it's own tolak something else. It's own tolak something else and then it's own tolak something else. So dia macam senang nak tengok lah sebenarnya kalau kamu selalu pakai. Dia akan jadi senang tau. And Heron hanya boleh pakai kalau ada ketiga-tiga sisi. Kalau tak ada ketiga-tiga sisi, and susahlah. So the worst case scenario adalah diberi luas. Guna Heron cari side. Yang tu sakit. So kita area atau luas diberi. Bila area atau luas diberi. Lepas tu side 1 bagi, side 2 bagi, side 3 tak ada. Tapi dia suruh pakai Heron. Yang ni take note. Cikgu tak pernah jumpa soalan macam ni at all. And cikgu tak keluarkan PPT ni. Of course. Maybe trial nanti kita akan jumpa. Mana-mana negeri atau mungkin saya akan buat soalan ni. So using Heron, find the side of the triangle. Maksudnya tak boleh pakai cos rule, tak boleh pakai sin rule. Kita terpaksa pakai Heron juga. Tak boleh pakai 1 per 2 AB sin C. Tak boleh. So yang ni soalan yang tak pernah cikgu jumpa. Cari side bila luas diberi pakai Heron. Tak pernah jumpa. Okay. So balik kepada penggunaan Heron tadi. So tolak je dengan setiap side 4, 6 dengan 5. And then square root terus semua. So cikgu buat tu kira macam empat benda lah. 7.5 tadi. 7.5 tolak. 7.5 tolak. 7.5 tolak. Empat benda. Lepas tu letak side pertama. Letak side kedua, letak side ketiga, letak square root. Empat juga benda. So basically ada 8 benda lah dalam Heron ni. So perkali, perkali tolak side, perkali tolak side, perkali tolak side. Lepas tu letak side, side, side. Letaklah square root. Pecah kuasa. So, kalau kamu biasa pakai sebenarnya Heron ni pun senang sangat. Sangat-sangat senang kalau kamu biasa pakai. Kalau tak biasa dia jadi lupalah. Jangan tinggal daku, oh Heron. Lagu Piramli kan? Lagu Piramli, cikgu tukar sikit. Okay, whatever the answer is. Jom tekan sama-sama tengok sama tak dengan sik. So, saya dapat square root. Kalkulator putih sangat sangat powerful. Kita boleh terus tukar. Tekan. Berapa? Saya dapat 9.922, 9.922. And I'm always going to check twice here. 9.922. Thank you, Raja. Sama dengan Raja. 9.922, Raja. For some reason, Raja, I'm still thinking of where to go. Pagi tadi, cikgu terfikir. Nak pergi mana, ya? Nak settle ke janji saya dekat kau? Oops, tersebut online lah pula. Biarlah rahsia antara kita berdua je. Baik sih. Okay. InsyaAllah lepas cuti, insyaAllah. Okay. So that's the answer. So jalan kerjanya hanya ni untuk cari pakai Heron. So because it's just ni, so why not we use it dalam coordinates? Okay. Why not we use it dalam coordinates? So let's just give a coordinate system. Yang ada 3 bucu. So I can give you anything, for example 1.2, and then let's make this 3.9, and let's make this I don't know, nampak macam sama je dengan 1 kan. Kita bagi 1 juga lah. 1 tak best lah kan, kita bagi negatif lah. Kosong lah kosong, 0.2.
10, for example, 0.10. Okay. Well, Syamud suka pakai 1/2 mutlak ataupun tianggul modulus darab silang semua tu kan. So, of course, kita boleh buat dua-dua lah. I can revise both at the same time. Tak ada masalah. So, 1/2 kurungan, cikgu boleh buat 1, 2, 0, 10, 3, 9, and jangan lupa untuk tutup balik tau. Tutup balik iaitu 1, 2. And then buat macam biasa boleh, still cikgu nak pakai heron tapi cikgu saja nak revise pakai formula kepada area polygon. So rumus ni kita panggil dia rumus luas polygon ataupun area polygon. So letaklah 1/2. Yang ni sangat straight. Alang-alang cikgu tersebut rumus ni, jomlah kita tengok straightnya marking biasanya lah. So kamu kena buat modulus of course sebab rumus ni memang ada modulus. And then kita start dengan yang turun ke bawah dulu. So kena tulis 1 - 10 tambah 0 - 9 tambah 3 - 2. Tutup dulu bracket tu. Tutup bracket. So tutup bracket tu selesailah yang anak panah turun. And then kamu kena tolak tau. Ini buka bracket anak panah ke atas pula. 20, 10, 3 dengan 9, 1. So 20, 10, 3 dengan 9, 1. You tulis 9 darab 1 tu 9 terus. Bye-bye. Okay? Bye-bye. Maksudnya you tak guna formula dengan habis. X, Y, X, Y, X, Y, X, Y. Rumus dia kan half. X, X1, Y2 plus X2, Y3 plus X3, Y4. Tolak dengan Y1, X2 tambah Y2, X3 and so on. Rumusnya macam tu dalam rumus. So, jadi kamu kena tulis sebiji-sebiji seperti rumus. So whatever the answer is, tak apalah cikgu congak dalam kepala berapa lah. 10 tambah 6, 16. So 16 tolak dengan 30, negatif 14. Negatif 14 tolak 9. Negatif 23. Okay, cikgu dapat negatif 23. So somebody can help me check. So that will be 23 over 2 bila kita buang modulus. So kita dapat 11.5. Okay, budak makwar, I think tak dengar lagi langsung suara korang. Hi budak makwar, ada ke dalam ni? Hello. Ada sih, ada. Ada. Hai Saladin. And hi Jimmy. Hi Jimmy. Okay, so this is the revision for rumus area polygon sebelum kita pakai heron untuk membuktikan. Well, actually they are the same lah, of course. They are the same. I think saya tak buat kesilapan kat situ. 10 tambah 6, 16. 16 tolak dengan 39, 16 tolak dengan 39, 39, 16, 29, 26, 16, 26, 36. Macam silap je. Betul. I think betul. Alright. Macam mana nak pakai heron? Dengan syarat pakai heron kena ada 33 sisi. Jadi sisi sekarang tak ada. Siapa tahu nak cari sisi macam mana? Contoh nak cari sisi yang pertama ni. Macam mana nak cari sisi yang pertama tu? Kecerunan dapat kecerunan Razin, tak ada kaitan. Kecerunan tu gradient. Tak ada kaitan dengan panjang. Tak ada kaitan dengan panjang. X2 tolak X1. Betul Syamud. Kita kena pakai X2 tolak X1. So bila bermain dengan panjang, dia seperti jarak tau. Bila bermain dengan panjang, dia seperti jarak. Tapi malangnya dekat sini kita punya jarak ataupun panjang belum dicari. So jadi nak cari biasalah benda kalau panjang ni kita tolak lah, dapatlah panjang biasanya. Kalau kita tolak dapat panjang. Itu secara logik lah kalau kita ada panjang benda tu, panjang benda ni. Kalau kita tolak dapatlah panjang kat sini. So jadi sebenarnya tak susah pun. So ambil koordinat X 3 tolak 1, ambil koordinat Y 9 tolak 2. Lepas tu kita pakailah Pythagoras. Allahu Akbar, kenapa kena pakai Pythagoras? Sebab dia serong. So 3 tolak 1 tu X1 tolak X2.
9 tolak 2 tu Y1 tolak Y2. Kenapa kita tolak? Sebab nak cari jarak. So nak cari jarak biasanya kita tolak. Ya, 1.1,2 tu dia dikira daripada origin ataupun asalan. 3.9 pun dikira daripada asalan. So kalau kita nak kira jarak antara mereka, kita secara teorinya kena tolak. Untuk orang yang tak berapa jelas kenapa kita pakai tolak lah. And then kita pakai Pythagoras sebab dia serong. Dia serong, maka dia memang jadi hypotenuse. Bila jadi hypotenuse, kita tahulah kena pakai Pythagoras. So cikgu dapat 2 kuasa 2, 4. Tambah 7 kuasa 2, 49. So 49 tambah 4 akan dapat square root 53. Itulah panjang kepada sisi yang pertama. Cikgu tak kira pun, tak nak kira pun. Malas nak kira awal-awal. Sebab kita nak cari luas. Menggunakan Heron. Nak cari luas, menggunakan Heron. So cikgu nak kena tengok panjang ketiga-tiganya. So samalah dengan yang bawah ni pun. 1 tolak 0 kuasa 2. And then 2 tolak 10 kuasa 2 ataupun 10 tolak 2 sama sahaja mana-mana sebab kita kuasa 2. Ingat square root ni dia, square ni 2 tolak 1 kuasa 2 ke, 1 tolak 2 kuasa 2 ke, 2 tolak 10 kuasa 2 ke, 10 tolak 2 kuasa 2 ke, dia akan tetap dapat nombor positif. Square will make the answer positive every time. So that's why dia tak ada masalah kamu tolak mana-mana pun dalam rumus untuk cari jarak. And square root, cikgu dapat sisi kedua. That's 64 tambah dengan 1, which is 65. Se-65. Itu side yang kedua. Side yang ketiga pula, 3 tolak 0 kuasa 2 dengan 10 tolak 9 kuasa 2. Cikgu tambah. So, cikgu akan dapat 9 tambah dengan 1, which is square root 10. Tambah dapatlah sisi ketiga. So, bila dapat sisi ketiga, kita punya jalan kerja teruslah dengan perkali Heron, which is S. Jangan lupa untuk bahagi 2. Sebab rumus segitiga memang kena ada 1/2. So, tambahlah semuanya. Se-53 tambah se-65 tambah dengan se-10. Dapatlah perkali Heron ataupun Heron's coefficient. So, let me just calculate the top one first. Se-10. Dapat 18.50. Kadang-kadang bila banyak ni, saya sendiri pun walaupun boleh tekan calculator direct, cikgu tetap nak buat jalan kerja satu demi satu supaya dia senang sikit pengiraan dia. So that's what I got. And we should get the same answer as 11.5 lah. Ataupun 11.49 lah. So the area ataupun luas, seperti biasa pakai 4 kali 9.25, 9.25 tolak, kurungan 9.25 tolak, kurungan 9.25 tolak. Lepas tu letak side kita iaitu se-53, se-65 and then se-10. Jangan lupa untuk set sekali lagi. Baru kita dapat luas dia. So let's check using our Heron. 9.25 minus 53. 9.25 minus 65. Hati-hati dengan bracket lah. Sometimes bila lepas set, you kena move a bit to the right sebelum letak kurungan, sebelum letak bracket. So 9.25 minus dengan set 10. And I got 12.72. Mesti cikgu ada cuai mana-mana ni. 9.25, 9.25 minus 53, 9.25 minus 65. 11.47. Betul. 11.47. Cikgu dapat 12.72. Manalah secuai kan? Okay. Adalah sesuatu secuai mana-mana tu. 9.25, 9.25. Bahaya jalan kerja banyak-banyak ni. Set 65 eh. Entahlah, salah sikit. Salah. Siapa yang dapat sama? Anda tak dapat sama? 11.4847. Okay. Kenapa saya tak dapat? Nur Misa has raised the hand. Yes, Misa.
So I don't know why I got 12.72. Maybe saya salah tekan di mana-mana. And it's okay. It should be the same. So kalau kalaulah ada pembuktian yang sebegini, kamu boleh tulislah 11.5. Dia lebih kurang 11.5 lah. So kita buat macam ni. Semua ni kita kata approximate ataupun lebih kurang. Approximate ni lebih kurang lah. Sebab pengiraan kita ada banyak pembundaran, jadi dia adalah lari sikit-sikit mana-mana. So it still is the same lah. Still is the same. Saya tak puas hati mana saya salah, tapi I hope semua orang dapat jawapan yang sama. Hihihihi. Okay, dah belajar banyak-banyak ni. Water is good for you. So drink some while you are listening to me. Bismillah. Hari ni sangat panas ya. Semalam dua hari lepas coki sikit. Hari ni betul-betul panas. Alright, so kalau okay, kita berhenti chapter SOT. SOT ingat eh, kalau ikut kepada kekuatan solution of triangle, if keluar penggunaan Heron dalam koordinat geometri, macam ni lah. So dia jadi macam advantage lah belajar SOT, belajar penyelesaian segitiga, boleh tackle soalan dekat koordinat geometri, boleh juga tackle soalan dekat SOT. Sampai belajar SOT pun dia boleh tackle bab, kejap lagi kita akan tengok lepas pukul 10 nanti, kita akan tengok bab bulatan, bulatan ataupun circular measure. Kita banyak boleh pakai SOT dekat situ dengan syarat kalkulator kamu dalam radian. Dia akan cepat dapat jawapan. Kalau kalkulator dalam bukan radian, jadi lambatlah. So, chapter number 2, which is chapter bukan kegemaran Syamut. Kan Syamut? Nama juga bukan kegemaran Sir. Tetapi sekarang kalau Sir buat exam, saya akan buat nombor index lah. Dia cepat. Sebab dia senang je jalan kerja dia. Kita nak kena beri perhatian juga. Kita nak kena beri perhatian. Saya duk cari pen. Mana ada pen? Saya pakai writing pad punya pen. Memang tak jumpa kan? Rumus untuk index number ataupun number index, dia tak semestinya kena pakai harga tau. Jadi dia macam kalau kau jual tahun ni 20 barang jam for example, and then tahun depan kau jual 30 jam, kita boleh cari indeks dia dengan mengambil bilangan jam tu bahagi dengan bilangan jam tu. Of course bilangan jam tahun depan bahagi dengan bilangan jam tahun ni lah. Darab 100. That's why kalau kamu perasan rumus indeks, kalau kamu tengok dalam buku ke dalam rumus ke, dia pakai Q tau. Dia pakai Q. So Q tu dia refer kepada boleh jadi quantity ataupun quantity. Quantity ni ada banyak. Quantity ni ada ada berat, ada tinggi, ada bilangan, nama pun quantity. So quantity kepada panjang, cm, quantity kepada berat, kilogram, quantity kepada I don't know what, oh tinggi, centimeter. So indeks ni tak semestinya indeks hargalah. So kita juga boleh cari indeks kepada bilangan, indeks kepada berat bahagi berat, indeks kepada harga bahagi harga. So kamu kena hati-hati, takut nanti tertanya indeks yang tak ada harga. So kena pakai kuantiti sahaja. Kuantiti ni macam saya cakap tadi lah, boleh jadi tinggi, boleh jadi bilangan, boleh jadi berat, boleh juga jadi harga. So yang kita biasa pakai adalah price lah. Price after divide by price before. So just a quick understanding sedikit dalam index ni, cikgu nak tulis dekat tepi ni. So maybe you need this timetable later on. Kalau kita tulis let's say barang P, barang Q lah. Barang P, barang Q. Lepas tu dia tulis index kan, dia tulis index, index harga. Cikgu pakai BM dulu lah, senang eh. Price index lah. Pelajar DLP, price index is the same thing. So index harga 2008.
So kadang-kadang dia letak dia letak 2007 sama dengan 100. So dia macam kamu pelik tahu nak apa sah tiba-tiba 2007 sama dengan 100 ni. Ini memberi maksud 2007 sebagai tahun asas. 2007 as the base year. So jadi kat sini sebenarnya indeks 08 berdasarkan tahun 2007. Itu je maksud dia. Sini boleh letak 114 ke, boleh letak 208 ke. Ini kamu tak pernah tengok ni. Indeks yang besar seperti itu. Kamu tak pernah tengok indeks yang besar seperti itu. Well, maybe you had one or two of you, tapi dia sangat jarang berlaku lah. Sangat jarang berlaku. So, apa maksud 114? Just to clarify balik. 114 maksudnya ada 14% peningkatan daripada 2007 kepada 2008. So, bila berlaku 14% kenaikan harga, biasanya hargalah, price, then the price index will be 114. And untuk Q pula, which is special sebab dia ada kenaikan yang sangat banyak, so we call this is more than twice punya kenaikan. So kenaikan dia 108% untuk 2007 sehingga 2008. So memanglah kita duk take soalan dalam index kan. Biasalah budak-budak boleh buat. Jarang budak tak boleh buat. Cuai tekan kalkulator, cuai salin nombor. Tapi tak ramai orang boleh explain apa maksud yang kita dapat. Baik. So, tanpa memanjangkan masa, okay, tanpa memanjangkan masa, without further ado, tanpa membazirkan masa lagi, of course, cikgu perlu ingatkan kamu tentang kedua-dua rumus ni lah, iaitu cikgu tak suka pakai kotak, sorry. Kalau siapa suka pakai kotak, dipersilakan. Cikgu suka pakai bibir untuk masalah 3 tahun. So A ni tahun paling lama, contohnya 2010, sini 2012, sini 2022. So A kecil ni maksudnya indeks 2012 berdasarkan 2010 lah. So B tu indeks 2022 berdasarkan 2012 lah. So all of you know this, cuma dah mungkin lama tak buat latihan. So cikgu just tunjuk balik sebagai peringatan. C adalah yang paling hujung lah, iaitu indeks 22 based on 2010. Hujung dengan hujung, yang paling hujung dengan paling hujung. Kita pakai macam ni lah. So rumus dia adalah yang paling hujung adalah yang tengah-tengah bahagi 100. Yang tengah-tengah darab bahagi 100. Tu lalu, itu maksud C sama dengan AB bahagi 100 ni. So indeks yang paling hujung sekali, dia mesti akan sama dengan indeks yang tengah-tengah. So 22 dengan 12 darab dengan indeks 12 dengan 2010. Sorry, 12 dengan 10. Bahagi dengan 100. So kalau kamu tengok pun dia macam ada connection lah. Dia bersambung dekat tengah-tengah. Dia bersambung dekat tengah-tengah. So, takutlah ada orang macam tak ingat nak pakai kan. Tak apalah. Yang kamu ingat, starting dia kena hujung-hujung. Indeks 2022 berdasarkan 2010. So, dapatlah 2212 dengan 1210. Okay, tu untuk masalah 3 tahun. Kalau kita ada indeks perubahan seperti biasa, okay, cikgu akan buat satu nota tambahan dekat sini. So, indeks perubahan maksudnya indeks perubahan sama ataupun composite index, dia sama dengan indeks bahan utama. So indeks perubahan, contohnya kalau kita gubah, kalau kita compose, kalau kita compose screen dengan butang, dengan bateri, dapatlah kalkulator. So indeks composite ataupun indeks perubahan kepada screen, button dengan bateri sama dengan indeks kalkulator. Cikgu ulang. Indeks perubahan kepada screen, button dengan bateri sama dengan indeks kalkulator. So bila kita sebut benda utama, tak perlulah perkataan komposit atau perubahan tu. Contohnya indeks kepada kipas. Dia samalah dengan indeks perubahan ataupun komposit ataupun perubahan kepada bilah, kepada motor kipas, kepada
apa lagi? Wire dalam kipas lah. Taklah kalau wire tu kena beli mana. Takkanlah tak beli kan? Mestilah beli kan? Nak buat kipas sendiri kan dekat kipas shilling tu kan? So, dia ada bilah dia, dia ada motor dia, dia ada wire dia. Semua tu ada harga. So, let's see about that later on. So, kalau kamu berhati-hati dengan benda ni, dia akan jadi sangat senang untuk kita pakai. Okay. Ni ya cikgu tak puas hati ni soalan macam ni. Baik. Soalan ni nampak simple tau. Jujurnya lah tahun, well, because this is going to be on, you know, online. Bahaya pula se-reveal kan. Tapi tak apalah. Just, biasa budak cuai gitu je lah cik cakap. Cuai lah benda-benda simple ni kan. Cuai benda-benda simple ni. So, hati-hati ya. So, X ni index. So, nak dapat index, of course kita kena ambil harga selepas bahagi harga sebelum darab 100, which is 27.82. Tahun yang selepas, 2010 selepas lah. Bahagi dengan 21.40, darab dengan 100. So, dapatlah nilai kepada X. Sebab X tu index. Price index. So, price index mesti ambil price after divide by price before. Darab dengan 100. So kalau tak darab dengan 100, tak jadi pula lah konsep peratus yang dihilangkan dalam indeks ni. Indeks ni dia wujud sebab menghilangkan semua peratus. That's why indeks tu wujud. Menghilangkan banyak-banyak semua peratus yang kita nak kena pakai. So kita sebut indeks saja. So dapatlah indeks 130. So, itulah nak sebut. Oh, bahan harga barang X meningkat sebanyak 30% daripada 2002-2010. Letih nak sebut macam tu. So, kita sebut price index bahan A 10 base 2, 130. So, ayat tu jadi pendek sikit. That's why index wujud. So, bila kita bermain dengan 20-30 bahan, barang yang kita jual, ada company besar nanti, one of you, mana tahu, amin, boleh jadi alumni yang kaya menyumbang pada Semawi dalam banyak program, why not pulang kembali kita punya kekayaan kepada masyarakat, kepada society. So you need to know index, maybe you're gonna use it later on. So baik, yang B dengan C ni yang cikgu sangat sakit hati. Budak selalu nak cepat sangat. So why not tulis, faham dan tulis bahawa index sama dengan price before times price after divide by price before. So bahan B, index 92. Harga selepas Y, harga sebelum RM4.50. Darab dengan 100. Lepas tu shift cut atau shift soft sama dengan je lah. Simple. Things are really simple. Yet many people got it wrong lah. Ayah, itu macam kenapa lah. Ini banyak mengumpat orang kah? Itu macam boleh salah benda simple lah. So, ni after. Ni before. Jangan salah lah. Yang before tu wujud sudah lama lah. So, kita nak kira pun berdasarkan tahun yang lama. Buat apa kira berdasarkan masa depan? Mana boleh kira berdasarkan masa depan oh? Kita boleh kira berdasarkan tahun yang lampau. Ayah. Jom kita kira. So, alpha sama dengan, nak pakai huruf Y, tak payah. Pakai je X. Bahagi 4.5. Darab 100. Berapa guys? 4.4. 4.1? 4. USB device not recognize. Kita buka, kita tutup balik. Okay, dah recognize dah. And then ini duit tau. So walaupun tak penting selama ini, cikgu tetap nak letak RM. Sebab kalau tak letak RM, dia tak jadi duit. Kalau tak letak RM, dia tak jadi duit. So let's prevent ourselves from the possibility of being punished on two things. Okay.
Semhansi. Indeks 125. Price after 7.8. Price before Z. Times 100. So, hati-hati. Tengok je Bahansi. Kita tahu dia punya indeks 125. So, that's why cikgu start dengan indeks. Always remember that index equals to price after divide by price before mah. Darat 100. Kalau tak darat 100, tak jadi index number pula. Okay, sekali lagi guna shift card sama dengan and I know Z itu duit. Jangan lupa letak RM sekali lagi. RM 9.75. 9.7. 7.75. 75. Dah bundar dah. Ke tak ada bundar? Sir, bukan 6.24 ke sir? Okay, let's check. Saya dapat 6.24. Okay, di situ dah nampak dah. Ada pengajaran yang kita boleh ambil bahawa memang sometimes not you guys, cikgu sendiri pun boleh berlaku kecuaian. 6.24 lah. Razin, kau tekan saiz kasut kot. Sebab lama tak training kan? Oops, sorry. Tak sengaja terkutuk. Minta maaf, saya bukan nak kutuk. Siapa-siapa yang lama tak training, lama tinggal masjid, jemaah. Biasa-biasakanlah diri untuk kembali buat perkara-perkara yang kita tertinggal ni. Yang makan cili sepedas tu diam je, telan. Telan dan improve diri kita. Faham je, faham. Jimmy, kan saya dah cakap suara dekat online tak macam suara Tuhan buat. So kau kena on lama sikit mic tu. Dengar separuh je suara kau tau. Jika sebegini soalan yang keluar. Every, kamu tengok formula kita pakai tu berapa kali? 3 kali kan formula yang sama kan? So, means dia akan bagi markah sekali je. So, sini ke, ataupun sini ke, ataupun sini. So, 3 tik yang pertama tu, of course, menggunakan formula yang sama. Secara logik, takkan diberi 3 kali. Dia akan bagi 1 je. Tapi, jawapan ada 3 tau. 1, 2, 3. So, of course, jawapan akan memberi markah. So, that is 4 marks right away. That's a lot, man. 4 is a lot. So, siapa yang dapat bawah 5, bawah 10 tu, bawah 20 ke, markah 4 ni banyak. Tolonglah. Bila komposit betul pula. Bila gubahan betul pula. Bila kena yang simple, tak betul. Haiya. Sudah masuk penyakit. Mana senang tak boleh buat. Mana susah saja boleh buat. Susahlah macam. Ini macam soalan banyak, soalan senang. Soalan susah tak banyak. 20 markah je. Soalan yang soalan senang ada 60-70 markah. Soalan rutin ada 60-70 markah. Oh, dah ada jawapan kat situ. Okay. Sebetulah jawapan kita. Alright. Termasuk pada soalan seterusnya. Which is soalan yang panjang lah soalan ni. Jom kita buat. Soalan X, X, Y, Z. Okay, boleh buat. Saya pun buat juga. And then kamu boleh check terus dengan saya. Sir. Yes, saya. Index ni tak harga ke? Semula, index harga bukan harga. Bukan. Kalau index apa lah? Kalau macam yang soalan ni kan. Soalan mana? RM ke atas. Tak, yang sebelum tadi kan dia macam. Sebelum tadi tak ada letak kurungan. Dia tak dekat graph, dekat jadual tu dia tak kasi RM. So kena tak. Tak macam ni je Safwan. Kalau dia harga, RM sentiasa ada. Kalau dia indeks harga. Indeks harga ni kan rumus dia harga bahagi harga. So bila RM bahagi RM dia dah cancel Safwan. So jadinya indeks harga tak ada unit. Indeks harga tidak ada unit. Harga, cukup pergi kat luar. Indeks harga RM RM3. Kau orang akan pelik kan kau? Sebab majoriti orang tak faham pun. RM ni benda yang orang faham. So jadi kalau kamu sebut harga,
baru ada RM. Sebab orang kat luar sana faham. Kalau sebut indeks harga, memang takkan ada RM. Orang takkan faham pun. So, indeks harga tak ada RM. Kalau pening kepala mah, tak payah letak terus lah. Tak payah letak terus. RM tak payah letak mana-mana, tak payah. Sabun, like I said, yang trick degree. RM ni, so nak muakkad lah bagi saya sekarang. Tapi saya takut lah kan, saya takut. So that's why pay attention to the question. For example lah, kita tengok soalan baru ni. So kita tengok soalan baru ni, ni memang dah jadual dia harga per kilo tau. Maksudnya Z dengan Y tu RM. So jadi soalan A ni, bila kita nak jawab soalan A, bila kamu jawab Y, kamu tahu dah jawapannya kena RM. Bila kamu jawab Z, kamu tahu dah jawapannya kena RM. Sebab memang Y dan Z adalah harga. So awal-awal kita dah buat tapak dah sebelum kita buat jalan kerja, which is safe lah for you. So X ni indeks harga. So X indeks harga. So tak perlu RM. Tidak perlu RM. So kamu buat, saya pun buat. Kita check sama-sama tak. Sebab pengiraan senang, saya tekan dua kali. Tengok, salah lagi. Tiga kali tekan, baru saya jumpa. Pun nasib baik jawapannya tak cantik. That's why saya tahu saya salah tekan. Tiga kali saya tekan untuk jumpa 125 tu. Allahumma salli ala Muhammad. So, Y index 140. Price after Y, price before 2 times 100. 280 bagi 100. RM2.08 eh. Point 4 times 100. That's RM. Betul kot, saya buat kot. I can check with you guys mah. I think it's the same. Betul tak? RM125, RM2.80 dengan 50 sen. Betul, sir. Okay, thank you. Syafika, kau dah pergi jalan mana? Saya baru sampai kampung, sir. Baru sampai kampung. Kampung kat mana? Perak. Perak. Tunglah, sir tak balik kampung gini. Duduk ke bilik guru gini. InsyaAllah, esok saya shoot ke Perak. Saya datang balik. Lalu. Ah, pergi rumah kau. Kat mana? Lumut. Perak kat mana? Lumut. Jauh. Dekat 2 jam setengah, 3 jam daripada tempat saya. Saya kat mana, sir? Saya Taiping, atas Perak, ujung sekali. Dekat dengan kampung saya lagi satu, sir. Kalau kamu balik kampung lagi satu, bolehlah. Belanja saya makan durian kat Batu Kurau, jom. Boleh, dekat, sir. Bukan, aku nak belanja kau. Kau kena belanja aku, lah. Sekali-sekala. Alright, siapa-siapa yang berada di kampung, alhamdulillah kita diberi cuti dan boleh balik kampung. Saya tak sempat balik Kelantan kot sebab kursus hari tu, sempat balik Perak cukup kejap. InsyaAllah, raya haji lah balik Kelantan. Okay, baik. So the answer is down there. It's fine. So, kita tengok soalan yang kedua. Habis satu. Saya pun tak sempat balik kampung. Sia, Najwa. Tak apa, Najwa. Tak sempat balik kampung, kita study untuk PPT. Tak apa. Saya 2 tahun tak balik daripada England dulu. Sedih nak mati raya. Berapa kali raya tak raya? 3-4 kali. 6 kali raya termasuk raya haji kan? Nanti 6 kali raya tak balik kampung kot. Hashtag semangat Najwa. Yes. Betul.
Okay. For some reason, I don't feel tired at all. Walaupun daripada pagi sebangun awal training dan sebagainya. Tak pernah langsung. Konok kau buat MAC ni. Okay, kita teruskan dengan soalan composite index ataupun index perubahan. And kamu tengok dekat sini, di sini ada carta yang dalam darjah kita panggil dia sectors ataupun sector. Kita panggil dia sector. Ataupun nak panggil pie chart pun boleh. Tapi pie chart ni mewakili sectors. Ada pie chart yang tulis quantity, ada pie chart yang tulis sectors, ada pie chart yang tulis percent. Banyak jenis pie chart ni ada. Wah, apa-apa saja pun pie chart kita tengok kat sini. Bahan P, bahan Q, bahan R, bahan S. So dia diberi pembahagian dalam pie chart. So total dia of course 360 lah kita punya pembahagian. So pembahagian tu bahasa Melayu selah, yang bahasa matematik yang kita panggil dia weightage lah ataupun pemberat. So inilah kita punya pemberat yang nak dipakai dalam mencari indeks komposit ataupun indeks perubahan. So kita nak kena pakai pemberat tu. So because P tak ada diberi, kita nak kena tengok dululah daripada 360. So from 360, let's deduct everything, tolak 120, tolak 100, tolak 60. Walaupun senang, cikgu tetap pakai kalkulator sebab ni permulaan jalan kerja, takut salah. So 80. So dapat 80 weightage kepada bahan P. So jadinya untuk selamat lah, untuk selamat. Although most of you takkan cuai lah buat komposit ni, tapi untuk selamat, marilah kita buat tapak dia dulu. So cikgu akan ambil dia punya weightage, letak bawah dulu, 80 tambah 120. Cikgu start dengan P, lepas tu Q, lepas tu R, lepas tu S. Sebab biasanya soalan dia macam tu lah, dia arrange daripada P, lepas tu Q, lepas tu R, lepas tu S. Seperti yang ada dalam jadual kita tu, P, Q, R, S. So cikgu akan start dengan P punya weightage, Q punya weightage, R punya weightage, S punya weightage. And then the same thing goes up there. Cuma kita kena jarakkan dia. Macam ni. So kita jarakkan. So jarak itu memberi ruang untuk kita letak, untuk kita letak index lah. So kalau kamu perasan, kita seperti mencari purata tau. Macam kekerapan darat titik tengah bahagi dengan jumlah kekerapan. Frekuensi times dengan midpoint divide by total frekuensi. So frekuensi itu sebenarnya adalah weightage, kekerapan, pemberatan. Frekuensi, weightage, benda sama. So indeks perubahan ni nama lain dia purata index lah kalau nak senang sebutnya. Mean kepada indeks, purata kepada indeks. So kita ambil je lah indeks yang kita ada, which is kita ada 125, 125, 140, 150, 80. So cikgu letak lah dekat bawah 125 darab 140 darab, and then 150 darab, and the last one adalah 80 darab. So kalau you buat macam ni, insyaAllah perfect jalan kerja you. So kita nampak pairing dia tu 80, 80, 120, 120, 100, 100, 60, 60. Atas bawah nampak dia punya weightage. And then weightage yang darab dengan indeks pun nampak. Pemberat yang darab dengan indeks pun nampak. So systematic of course will give you a better result in whatever you do lah. Be it mathematic or be it your life. If you're being systematic on anything, normally it will produce better result in whatever you are doing. So I'm going to calculate that. You calculate it as well. Tengok sama tak kita dua? Saya punya cakap ni pom pam pom pam pom pam, memang tak putus ke suara saya? Tak se, lancar aje. Power betul internet kat dekat Semawik ni. Saya pakai
actually saya pakai wifi tau. Maksudnya saya sama wireless ke internet, ke handphone. And then saya tarik handphone punya internet, buat tethering kepada komputer. So basically pakai wifi dua kali, dekat komputer dan dekat handphone. Per. Itu powernya Unify 5G. Itu baru wifi, belum kabel lagi. Sebab saya duduk seorang ke dekat situ. Eh, tak ada kaitan lah. Kalau dah laju tu, tu tak laju. Kalau dah slow tu buatlah macam mana pun slow juga. Ya ke seseorang? Ketika ada kat internet Semawit memang gempak. Alhamdulillah. Lah, dia nak teman tu. Ada buat apa sih? Setakat ni saya intai-intai belum ada lagi. Kalau tiba-tiba saya hilang tu, korang faham je lah ya. So, betul lah 129.4 Pak, sama seperti okay, jawapan yang kita ada. Apa dia? Ah, okay, bagus Ilman. 129.4 pun dah cukup. 5 kan? Saya dah ambil 5 ni. 1, 2, 9, 4, 4, 5. Angka bererti 5 significant figure. So, you nak ambil 4 pun no problem. So, 129.4 is enough. Ni bukan duit tau. Ni indeks harga. Jauhnya jawapan saya, maybe you should recheck your calculator. Sometimes recheck is harder. So just kira je sekali lagi. Macam kira yang sebelah atas, tekan sama dengan, tulis dulu Afiq. Lepas tu kira yang sebelah bawah, which is will be 360. So dekat bawah tu kan total kepada darjah. Pi sector. Actually tak payah kira pun tahu 360. Cuma saya tulis jugalah kan. So kita kira yang atas bahagi dengan 360. Okay, so dapat 129.4. So, sukalah cikgu untuk tulis kat sini ya. Suka, suka ni, suka, suka, tiba saya buat tak betul. Okay, ini composite index kepada bahan PQRS. So, cikgu tulis ya, ni macam, ni kompos. Kompos ni dalam bahasa Melayu dia gubah. Gubah ni gabung lah. Gabung. PQRS. Dalam erti kata lain, kalau kita gabung PQRS, kita balik kepada soalan asal, kita tengok, kita zoom dengan mata kita, PQRS digunakan untuk membuat sejenis biskut. Ha, so kalau kita gabung PQRS, kita gubah PQRS, kita akan dapat biskut. Ha, jadi nak cakap kat sini bahawa, nak cakap kat sini, ni bahasa Kelantan yang saya tukar jadi bahasa luar, bahasa KL. Kalau kita compose PQRS, kita dapat biskut. Ha. So, some of you maybe lupa benda ni, tapi most of you probably remember. Nilai yang kita jumpa ini memang mewakili biskut. Sebab tu soalan seterusnya dia tanya tentang biskut. So 129.4 itu akan sama dengan, sebab dia adalah indeks, dia mesti sama dengan RM 2004 bahagi dengan RM 2001 darab 100. Itu biasalah. Disebabkan composite index atau indeks gubahan pun ialah satu indeks, means kita punya composite itu pun sebenarnya indeks juga. Jadi dia bolehlah dikaitkan dengan harganya. So indeks kepada biskut, kita tak sebut dah composite tadi, kita tak sebut dah gubahan, kita sebut biskut je terus. Sebab kalau gubah pun memang dapat biskut pun. So dia benda yang sama. So ambillah harga biskut, bahagi dengan harga biskut, darab 100. So yang kita ada adalah 2004. 2004 adalah price after. So dapatlah 129.4 akan sama dengan RM2985 bahagi dengan, tak tahulah berapa harga pada tahun 2001, darab dengan 100. Dapatlah harga yang diperlukan oleh soalan yang kedua. Ya, laju Hamzah tu. Laju seperti naik. Seperti dia berlari. Lari lagi ke Hamzah? Kat rumah.
So dapat RM, jangan lupa RM lah, because this is duit. Lari saya, alhamdulillah. Lari, jangan tak lari. Sayang stamina. So 2306.80 ini wajib eh, sebab ini sin. Ha. Yang atas tadi dia buka harga 129.4 tadi. That was not our price, that was index. Now it's price. So price wajib ada sin yang tepat. Target MSX sensor. Amin. Kalau ada rezeki kau, semoga Allah permudahkan urusan kau. Ha. Saya dulu tak dapat langsung pergi MSX mana-mana. Kalau sukan kaki bangku dulu. Pada uniform je saya tak leh lah lari-lari dulu. Hancur lebur. So, seharusnya bila kamu buat index number for you, all yang interested nak buat index number, you kena ada feel yang enjoy seperti saya mengajar macam ni tau dia. It shouldn't be hard doing index number, so you perlu enjoy the moment while you are doing it. So tak payah nak stress-stress. Stress bila masuk topik pembezaan atau differentiation, bila jumpa dengan kamera atau integration. Yang ni jangan stress. Enjoy je, relax je. Buka paper 2, paper 2, pusing belakang sekali, terus buat index number. Jangan buat soalan lain. Start dengan index number atau SOT. Seperti yang saya mengajar malam ni lah. Tengok saya start dengan SOT. So kamu pun kena buat dengan SOT. Tackle benda senang dulu. Habis SOT, buat index number. Tak nak index number, buat pengatur carian linear yang belajar dengan Cikgu Izzat ataupun Cikgu Zul. Habis dia index number, shoot terus pergi hukum linear. Sebab tu kita buat hukum linear. So theoretically, you dah revise 30 markah paling kurang. You dah revise SOT, index number dengan hukum linear. Ha. Sekejap lagi saya masuk hukum linear. Sebelum masuk hukum linear, ada soalan tak dekat index number? Silakan kalau ada. Jeng, jeng, jeng. Bismillah. Ada semua dah pro. Alhamdulillah. So kita menuju ke pukul 10. Memang tepat masanya. Maksudnya soalan ni dah berada pada kategori soalan yang sederhana. Which is this one? Okay. Ini cara orang buat index number eh. Tengok saya buat one by one. Well of course saya tak pernah tunjuk one by one daripada A sampai Z. Kecuali malam ni lah. Sebab sebelum ni pun saya tak mengajar kau except 5 Naim kan. Except 5 Naim. Yang lain tu saya ajar lambat. 5 Fidas pun dah ambil tengah-tengah. Okay. Dapat je soalan index number. Terus tengok plot apa. So cikgu suka tengok soalan B terus macam ni. Okay, bila cikgu tengok soalan B. Tengok bahasa Melayu boleh. Plot log 10y against x square. Bahasa Melayu pun dah salah salah tulis. Patutnya melawan. Log English pun plot log 10y melawan x square. So tengok betul-betul. This is easy but hard. Sebab dia akan menentukan kecuaian kau. So cikgu akan conteng kat kertas soalan ni, teruslah cikgu conteng, maka sini log 10y, sini adalah x square. So cikgu tahu bahawa x square adalah paksi x dan log 10y adalah paksi y. So jadual yang kita perlu mestilah x square dengan log 10y. So jadual tak boleh melanggar undang-undang paksi x dengan paksi y. Dia mesti paksi x dulu baru paksi y. So nak apply linear law atau hukum linear, apa-apa saja boleh jadi paksi y, apa-apa saja boleh jadi paksi x. So kita tengok dari soalan yang plot, terus tahu nak kena buat jadual apa. That's why soalan ni kira okey lah, dia bantu pelajar lemah. Dia dah beritahu, bina jadual yang sepadan log 10y dan x square. Tu perangkap tau, perangkap. Sebab log 10y ni paksi y, x square ni paksi x. So kalau tak tengok dekat bawah dulu, ting ting ting, kalau mata tak tengok bawah, okay,
mata tak tengok bawah, maka tak sure 100% siapa yang paksi X, siapa yang paksi Y. Tak sure jadual kita kena start dengan X square dulu baru start dengan log 10Y, maka ia sangat bahaya. Nanti kita plot, kita plot X, Y, X, Y, X, Y. So tolong dengar sebiji-sebiji sepunya trik ni and terus pergi dekat graf. Cikgu akan salin, perangai cikgu, cikgu akan salin dekat graf terus. Atas kali sesalin X dengan Y. Lepas tu sebuat terus dekat jadual seperti yang soalan nak. So sini cikgu tulislah seperti yang saya tulis. Tulis dulu soalan nak apa lah apa. Log 10Y melawan dengan X square. So cikgu tahu yang ni adalah X. X square tu adalah X. Maka jadual cikgu start dengan X square. And kita tak perlu melambatkan masa sebab semua orang tahu kira X square 1 kuasa 2 dapat 1. 1.5 kuasa 2 dapat 2.25. 2 kuasa 2 dapat 4. So walaupun 2 kuasa 2 dapat 4, cikgu masih mengekalkan 2 tempat perpuluhan. 2 decimal places for table. For table linear law, kekalkan 2 decimal places every time. Every time. Every time. Kekalkan 2 tempat perpuluhan untuk linear law, hukum linear. Every time. And kalau you dah buat macam ni, actually you boleh tengok. Siapa yang tak nak tips lebih, tak payah dengar. Siapa yang nak tips lebih, dengar. Kalau you tengok nilai Y ni, dia kecil, makin besar, makin besar, makin besar, makin besar. So kalau macam ni, tahu dah graf dia macam ni. Kita dah tahu dia akan menaik. Kalau sebaliknya, maksudnya nilai Y tu mengecil. So graf kita mesti akan turun macam ni. Ha, tu just satu tips daripada saya lah. Ha. Well, kalau kes nombor 2, kebiasaannya kamu akan selamat kerana dia punya C dekat atas. Tengok sini, pintasan Y dekat atas. Tapi untuk soalan ni, 0.26, naik 0.35, naik 0.49. Sebila Y menaik, ada possibility C tu duduk dekat bawah atau possibility C tu duduk dekat atas. So kamu tak sure adakah kita punya C tu duduk bawah atau kita punya C tu duduk atas. Well, let's hope that C is not negative, tapi hope is just hope, you know. So, checklah pakai calculator. So, cikgu akan revise balik. Untuk orang yang tak ingat, tak apa nak pakai calculator, check C. Kamu just masuk, saya tekan kat sini. Let's tekan sekali. Tekan menu, tekanlah 6. So, cikgu tulis kat sini menu 6. Lepas tu ambil 2. Ha, masukkanlah 1, 2.25, 4 dengan 6.25 dengan 9. So please check lah C. Anak-anak please lah check C. C inilah kita guna untuk cari M. Please lah all of you gunalah C untuk cari M. Ha, kejap lagi kita buat sama-sama. So cikgu punya... cikgu belum check lagi semuanya. Cikgu belum masukkan semuanya lagi. 0.26, 0.35. So siapa ada kalkulator putih silakan. Siapa ada kalkulator hitam tak sure boleh tanya saya kemudian dalam kelas. Kalau tak ingat. So lepas masuk semua data, kita tekan AC dulu. So cikgu suka tekan AC dulu. Lepas tu baru cikgu tekan OPTN. Baru tekan nombor 3. So menu 62 AC OPTN 3. OPTN ni option lah. Selepas kita ada data baru kita boleh tekan option. So regression calculate kita dapat nilai
Yang penting adalah nilai A. So A kalau ikut cikgu 0.1759. Okay, siapa sama dengan saya? Thank you Anis. So Anis got the same C. Thank you. Nice. Tapi korang semua delusional. Ha ha, termasuk saya sendirilah. Kenapa saya kata delusional? Sebab nilai tu tak boleh baca pada graf. Nilai tu tak boleh baca pada graf. Kerana apa tak boleh baca? Sebab dia 4 tempat perpuluhan. Jadinya kamu buatlah terus 0.1. Tengok ni 9 kan? 1.8. So A tu adalah C ya. Sorry ya, dalam kalkulator Y sama dengan A tambah BX. Kita belajar MX tambah C. So nilai A tu adalah nilai C. Jadi kena ambil dua tempat perpuluhan sebab kita punya mata hanya boleh baca sampai dua tempat perpuluhan kebiasaannya dalam jadual, dalam graf. So benda ni janganlah tulis besar nak mampus atas graf. Kita tulis je kat tepi ni C sama dengan 0.18. Tengok cikgu tulis kat atas sekali sebelah kiri tu. Pemeriksa tak nampak pun, lepas tu padam lah. Padam. So dia tak nampak, biar. Janganlah nampak noob sangat. Walaupun boleh pakai kalkulator tapi janganlah nampak noob sangat. Faham tak maksud saya? Biarlah dekat, biarlah dia tak nampak daripada jalan kerja. Nampak sangat pakai kalkulator setiap masa. Sepatutnya C tu dapat selepas garis graf. Kita cari C daripada teknologi. It's fine. Tapi jangan bagi orang nampak. Okay, faham tak maksud saya? Tak faham tu, tak fahamlah juga. Harap-harap kamu faham. Yeah. So, cikgu padam ini. So, kalau ada graf, jom kita buat graf sama-sama. Kalau tak ada graf, tak apalah. So, cikgu just nak buat graf. Well, macam makan masa pun nak buat graf ni. Tak apalah, cikgu buat je lah. So, tak nak pakai skala, tak ada masalah. Sebab cikgu boleh create sendiri 0.1 sampai 0.9. So, cikgu akan start bawah sekali dengan 0.1. So, cikgu boleh start dengan kosong. 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5, 0.6, 0.7, 0.8, 0.9. Dan cikgu dah bebas. Kalau kamu perasan, cikgu tak risau tentang C sebab cikgu tahu dia punya C adalah 0.18 tadi. So, cikgu start je dengan kosong. Kerana cikgu punya C akan pergi ke, okay, cikgu terus tanda C cikgu adalah sini, 0.18 ni. Kalau cikgu zoom macam ni pun kau tak nampak lagi, nak mati dah tu, tak lama lagi tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sini 0.18. Tulis terus C sama dengan 0.18. Ni starting yang kamu kena buat dalam exam. And then garisan nanti akan lalu sini tau. Mesti wajib lalu. 100% kena lalu situ. There's no way computer salah. In our case now, kita dah pakai teknologi. Kita akan plot kejap lagi. Kita wajib lalukan dekat C. Wajib. Kalau tak ada sunat, wajib. Wajib. Wajibul gunnah. Inna dua harakat. Wajib dengung. Ni wajib lalu. Wajib tulis. Wajib tulis C sama dengan 0.18. Okay, jom sama Pak CX. So, Pak CX cikgu ada daripada 1 sampai 9. So, cantiklah X square cikgu. Daripada 1 sampai 9. So, cikgu terus letak X square dekat sini. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Just nice. Just nice. So, please lah. Menanda ni, benda yang teliti tau. So, enjoy your moment. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. 1, 0.26. So, 1. Tu sini 0.26, mana 0.26, buatlah dot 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 dot, tidak dikira sebagai menanda.
0.26 sini. So dot dot takkan dikira sebagai menanda. Tengok, bila cikgu tanda kan, ha ni. Ha, yang ni, yang ni memang dia betul-betul nampak berada pada, ha tengok cikgu dah silap. Betul ke? 1, 2, 3, 4, 5. Tengok dah silap. Ha, habis dah. Itu 0.25 tau. Itu 0.25. Janganlah. Janganlah buat benda macam tu eh. So jangan jadi, jangan tak kira. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kira. Tak apalah kita buat dot banyak kali pun. Kira. Satu. Titik pertama. So titik kedua. 2.25, 0.35. 2.25, 2.25, 2.25, 0.35. So 2.25, 0.35. So nak nak tulis dekat bawah tu tak ada masalah sebab kita nak menanda kan. 0.25, so 2.25, 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, 2.5. So 2.25 berada tengah-tengah di antara 2.2 dengan 2.3. So ni 2.2. So kena tengah-tengah. So kau kena anjak sikit. So 0.35 berada atas lagi. So cikgu nak kena cari 0.35 kat mana, which is dekat sana. So besarkan sikit. So 0.3 dekat sini. So 0.3, 2.1, 2.2, 2.3, 2.25, 0.35 sini. So tak tahulah cikgu mana yang mengajar sampai ke tahap satu-satu tunjuk ni. Tak apalah cikgu tunjuk satu-satu pun sampai rasa ngantuk, rasa pergi. Go, Mino, chill, chill, chill dulu, whatever you want to do. Lepas tu datang balik. Okay. Okay, next. Cikgu nak tanda. 4 dengan 0.49. Luckily, 4 adalah senang. Cikgu hanya perlu cari 0.49. 0.49 pun rapat dengan 0.5. 0.4, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Walaupun saya memang tahu kat mana 0.49, that's how I counted in my own examination. Cikgu memang akan kira daripada skala pertama. So kalau 0.4 ke 0.5 tu, cikgu akan tengok 0.41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Walaupun cikgu boleh undur je daripada 0.5, takut tak sampai. Cikgu takut tak sampai. So that's why cikgu kira daripada awal. So that is my next pangkah. So let's make this faster. Ha, so macam itulah kamu tanda. 6.25, 0.67. Ha, 6.25 pula. 0.67. 0.67, 6.25. So 6 dekat sini. So ni adalah line 6. Ini adalah garisan 6 ni. So 0.67, 0.67, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67. Itu 0.67. Tapi kita bukan 6. Kita 6.25. So 6.25 berada di antara 6.1, 6.2, 6.3. So 6.25 duduk tengah-tengah di antara 6.2 dengan 6.3. So ni 6.2, ni 6.3. So cikgu nak kena betul-betul tengok di antara 6.2 dengan 6.3. Sini adalah 0.67. Sebab kita datang daripada 0.6 dengan 0.7. So 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67. Lepas tu 0.6, 6.25, 6.2, 6.3. So 6.25 berada di tengah-tengah. So kita akan tanda di tengah-tengah lah. Cikgu buat titik loh. Itulah 6.25, 0.67. Baru cikgu buat pangkah. Bila kita pangkah biasanya dekat jalan kerja pun tak nampak sangat pun. Tapi pemeriksa dia tahulah. Oh, tepat betul budak ni tanda. Tepat. Yang tu yang kita nak. Kita nak tepat. Memang kena tepat. Sorry lah. Walaupun makan masa, tolonglah spend sekejap. Sebab dia macam mana. Dia graf 3 markah. Nanti bila jawab soalan, dia ada 1 markah untuk ikut untuk persamaan. Lepas tu, paling banyak 2 markah untuk cari, untuk kegunaan bila kita guna M, 2 markah bila kita guna C. So, bila graf dia 3, 4, 5, 6, 7, 8, dia macam 8 markah ni, dia combo tau, dia combo. So, 3 untuk graf, 1 untuk persamaan, 2 untuk guna
M kecerunan, 2 untuk guna C. So kalau graf kamu out, 1, 2, 2, 2 in jeopardize tau. Dia macam ada kemungkinan untuk terus kio. So jadi tolonglah spend your time because this is a big 8 to 10 marks question. So kalau graf 3 ni out, insyaAllah cikgu doakan tak out yang lain, tapi cikgu takut out juga yang lain. So hati-hati dan perlahanlah buat graf, tak ada masalah. Walaupun 15 minit kamu ambil, tak apa. Ha, tengok, dah nampak dah sebenarnya daripada C cikgu tadi dengan point yang cikgu ada, walaupun point cikgu jangan seronok lah. Kita tengok berapa point yang kita ada. Kita ada 1, 2, 3, 4. Sepatutnya ada 5 point. Ada 5 pangkah. Cikgu baru selesai 4 pangkah. So ada lagi 1. Ha, kira. Biar kamu tahu berapa pangkah sepatutnya ada. Kalau tak cukup pangkah, 3 markah graf tak dapat ke? 3 markah graf tak dapat. So last pangkah adalah 9.89. So 9 di mana? 9 di sini. So cikgu buat tarik ke atas sikit. 9, 9, 9. Sebab nak menandanya ke atas. So cikgu tarik 9 tu sampailah ke atas. So 0.89. Oh kat sini. Okay. Ah, dah. Okay. 9 dah tarik. Dah tanda. So kita dah tahu kita berada di antara 0.8 dengan 0.9. So kalau kamu tulis kat sini, tak apa tau. Kamu conteng graf tu. Tak apa. Dan kamu tahu, dari bawah tu datang 9. Boleh buat putus-putus tu. Tak ada masalah. Boleh. Boleh buat. So, kita nak 9.0.89. So, 0.81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89. Okay. So, that's my final point. And then, kalau rasa macam tadi menulis kan, tak cantik cikgu. Saya nak padam lah. Padam lah kalau rajin. Padam. Tak nak padam pun tak apa. Nak padam pun tak apa. Nak padam, padam. Tak ada masalah. Tak nak nampak nu, ah, padam. Boleh. Tapi memadam memakan masa 1 minit, rugi. Kita tak nak rugi masa. And this is nice. Kalau cikgu ambil pembaris sekalipun, I think it's going to be really, really, really nice line here. But, ada but kat situ. Cikgu nak kamu mesti sambung dari C. Mesti sambung dari C. Cikgu cakap apa tadi? Wajib. Wajib. Okay. Okay, ni cikgu punya pembaris. Cikgu pun dah lupa nak pakai macam mana pembaris ni. Okay, ingatlah. Tapi nak pakai dia tu agak susah sikit lah. Tak jadilah pakai pembaris ni. Delete je lah. Sudah. Tak boleh hilangkan buat lah. Ha, kita buat pembaris tu, kita pakai straight line je. Draw. Kita buat lasso, silat, ruler, panning. I'm sorry. I am noob now. Cikgu dah lupa nak buat garisan pakai macam mana. I can use the ruler just now. Tapi tak apalah. Ha, cikgu just nak tunjuk bahawa shapes. No. This is not Microsoft Word. It doesn't have shapes. I think it doesn't. Insert spreadsheet. It's okay, we don't want to waste our time. So cikgu akan terus zoom balik ke kita punya zoom view. So baik, di sini cikgu nak cerita. Cikgu nak cerita maybe strictness of the marking here. Kalau ditakdirlah korang garis lah kat sini kan, daripada 0.18, korang adjust lah pembaris korang supaya boleh, I think this one akan berjumpa semua ni. Cikgu buat freehand pun macam kena semua. I think macam kena semua. Kalau ditakdirkan tak kena semua. Ni freehand bukan atas kertas tau Amiro, ni freehand atas writing pad tau. Hanya Allah je yang beri keberkatan sebuat macam dapat straight line. Baik, ni tengok sini ya. Kalau sini C, okay, kalau kamu garis, okay, let's say something like that lah. Let's say something like that eh. Ni tak ada langsung yang kena. Of course, kosong lah.
So bila kosong, 8 tadi akan combo, 6 ke 7 markah akan hilang daripada 8 tadi. So bila kamu ada C, and then kamu buat garisan, dia tengok ni cantik lah ni tau. Satu tak kena, C kena. Tapi kamu tengok kat sini. Okay. Yang ni kita kira seimbang. Maksudnya ada satu titik kena, ada dua titik tak kena sebelah atas, dua titik tak kena sebelah bawah. So ini seimbang, tapi dia ini jauh, ini dekat. So jadi kita panggil ni seimbang tapi tak sekata. So, seimbang tak sekata pun tak diterima. So kalaulah kamu kena dua, C ada. Kena dua, cantik dah kena dua. Tapi yang tak kena tu tak kisah mana-mana. Hujung dengan depan ke, hujung dengan tengah ke. Janji yang tak kena kamu nampak ni, ha, ni. Actually kamu boleh tengok bilangan petak kat sini. So kalau kat sini dua hingga tiga petak, kat sini pun dua hingga tiga petak. Maksudnya tak kena daripada garisan tu dua hingga tiga petak. So this is what we call seimbang dan sekata. So dah lah nak kena balance titik yang tak kena, kita kena cuba usahakan juga dia sekata. Maknanya yang tak kena tu berada pada jarak yang sama daripada garisan. That's why kalau kamu tak start daripada C, keadaan ni tak akan berlaku. Kalau kamu start daripada C, keadaan ni akan insya-Allah senang berlaku. So the point is, use your calculator to find computer value of C. Jadi kita boleh buat the best line of fit. So 1, 3, kadang-kadang yang tak kena tu 1 dengan 2, tak apa tau. It's okay, janji kena C. And then ada 2 kena, 3 kena, let's say 3 kena. 1 sini 1 tau, tapi yang tak kena bawah ni 2. Macam tu. Ini pun kita consider sebagai balance tau. This is balance, maksudnya dia seimbang. So 1-1 boleh, 1-2 boleh, 2-1 boleh, 2-2 boleh. Maksudnya ini bilangan yang tak kena. 1 atas 1 bawah boleh, 1 atas 2 bawah boleh, 2 atas 1 bawah boleh, 2 atas 2 bawah boleh. Syaratnya kena juga sekata. So tengok jauh, tengok ni jauh ni. Ha, ni 2 petak. Yang ni pun nampak macam 2 petak. So jadi dia sekata. Sama jarak yang tak kena dari garisan. Gitu. So this is full mark. 3 marks here. Tapi kalau jadi yang kes yang sekata tu, yang seimbang, sebab saya punya, saya plot dapat 2-1 tau. Mm-hmm. Yang atas tu tak kena 2, yang bawah tu tak kena 1. Yang bawah tak kena 1. Tapi yang bawah tu dia macam agak jauh sikit. Tak tahulah saya. Saya salah plot ke apa, tapi nampak macam betul. Yang bawah tu dia jauh dia 3 petak. Yang atas tu macam satu atau setengah petak. Kita punya garisan ni macam hampir lurus. Yang lain ada tak yang dah plot perfect? Yang dah buat garisan ada tak? Tak ada, sebab saya mungkin tak ikut dia punya tu. Sebab kan dia kata tak ikut skala dia kot. Sebab saya tak ikut skala. Tak kisah tak ikut skala. Janji kita punya skala cantik. Ni kan, saya punya skala ni cikgu ikut je CV yang ada dalam jadual tu sebenarnya. CV dia 1 sampai 9, pakai je lah CV 1. Part CY pula 0.2 sampai 0.8 kan. 0.2 sampai 0.8 ni cantik lah kalau pakai 0.1, 0.2, 0.3, 0.4. Memang dia kena start dengan 0.1 lah. Si soalan suruh pakai apa? Soalan suruh pakai 0.2 pada part CY. Oh, patutlah dia suruh pakai 0.2. Tak apalah. Yang penting kalau nak secek betul-betul, kamu kena ambil gambar yang cantik lah. Saya boleh tengok. Tapi kamu kena ambil gambar yang cantik, and then saya akan tengok kemudian. Lepas tu saya akan komen kalau perlu. Or boleh tengok, boleh tanya dekat dalam kelas jugalah nanti. Kalau nak cepat, kena ambil gambar yang cantik lah. Kalau kamera tak cantik, tak cantik jugalah. Susah juga saya nak check. Boleh, Man? Boleh, saya boleh. Okay.
Alright. So, dapat je graf eh. Dapat je graf. Okay. Please lah, bila dapat je graf, ni dah graf, graf dah siap kan? Korang dah siap graf kan? Tolonglah buat dua benda ni. Satu buat M, satu buat C. So, buat dua benda ni macam ni. So, jadinya kita nak ajar diri kita satu sistem. Yang pertama, kita kena ada persamaan. Maksudnya kita nak ada persamaan kat sini. So, cikgu tulis P je lah. P tu persamaan, equation. M tu kecerunan, gradient. C tu pintasan Y, Y-intercept. So, C dah ada. Tulis C 0.18. M kita kena kira. So, cikgu akan pakai M daripada, I tak kisahlah, I pun tak tahu titik mana yang kena sebenarnya. Cikgu pun tak tahu titik mana yang kena. So, let's just assume lah. Assume lah titik last kali ni kena. Cikgu nak assume titik last kali ni kena. Ataupun biasanya titik tengah-tengah yang kena. Titik yang ke 4.049. Katalah 4.049 yang kena. So, cikgu suka tulis dulu koordinat tau. 4.049. And then cikgu tulis koordinat satu lagi iaitu koordinat C. Tolonglah pakai koordinat C sebab koordinat C tu dia tak ada nilai X. X dia kosong tau. So X dia kosong. So jujurlah cikgu cakap orang tak tulislah koordinat sebelum cari M. Tu yang masalah tu. Sebelum cari kecerunan, sebelum cari gradient, tak ramai orang tulis koordinat dia tau. Nanti kamu salah pakai lah sebab dia. Eh, kita ketahu dia kan Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. So kalau tak tulis X, Y, takut salah ambil. So jadi bila kita tulis, kita tahu 0.49 tu Y, 0.18 tu Y. So kena bahagi dengan 4 tolak dengan 0. Baru kita dapat kecerunan yang tepat. Bila kita ikut betul-betul titik yang kita tulis dalam koordinat. So please ajar diri kita untuk prepare bahan dululah sebelum buat kerja kan. Potong bawang dulu sebelum goreng. Takkanlah terus campak bawang yang tak kita kupas. Gitulah juga matematik ni ya. 0.49. Jom kita kira 0.49 tolak 0.18 bagi yang 4. Dapat sama tak dengan saya? 0.0775. Ini for the sake of revision je tau. Saya tak tahu pun titik 4 tu kena ke tak. Let's just assume dia kena. Ada 6 orang yang dah crash. Baik, kenapa saya ajar buat macam ni? Sebab siap je yang ni, saya nak suruh korang sambung. Maksudnya 0.0775 ni sama dengan apa? Tulis tapak dulu. Maksudnya kita sedang memahami bahawa gradient kita, kecerunan kita akan diguna. Diguna untuk apa sah? Diguna untuk menjawab soalan lah. Diguna untuk menjawab soalan. Sama juga C yang kita tulis kat bawah ni. Kita guna dia. So kita guna dia. 0.18 sama dengan apa? So sama dengan apa sah? Sama dengan nak kena buatlah persamaan ni. Nak kena buat persamaan. So nak buat persamaan tu lah kita tengok soalan asal. Soalan asal dia apa? Atas kali dalam soalan asal. Iaitu ni ha, yang kita tak tengok langsung pun tadi. Kita tak tengok langsung pun soalan asal ni. Y sama dengan AB X kuasa 2. Kecil tu X kuasa 2 tu. So dia bukan duduk bawah, dia duduk atas. Dia power. So Y sama dengan AB X kuasa 2. So cikgu ambil equation tu, cikgu tulis kat sini. Y sama dengan AB X kuasa 2. And tapi saya tak patah dah. Please stop it. You dah tahu Pak CY you log 10Y. So teruslah letak log 10Y. And you dah tahu Pak CX you X square. So tolong letak X square. So yang tinggalnya apa? Yang tinggalnya hanyalah M dengan C. So mana ada huruf lain lah. Yang adanya hanya huruf A dengan huruf B. So, jadi kalau log sebelah kiri, confirmlah kena log sebelah kanan.
So jadinya orang yang tak faham log pun cikgu yang original tak ada log, yang sekarang nak letak log ke? Letaklah log dua-dua. Kalau tak ingat, letak je log dua-dua. Apa yang nak pening kepalanya? Letak je dua-dua. Dah kita memang tak faham dengan log pun. So letak je terus, settle. Lepas tu nak letak A ke B, ha, tengok. Tengok tengok dulu sepintas lalu, tengok ni ha ni. X square tu dia dekat dengan B. So jadinya X square kita dekat dengan B. So A duduk mana? Duduk belakang. So kamu tengok apa yang cikgu buat ni kan? Tak faham log pun still boleh buat tau. Tak faham log pun still boleh buat. So kalau salah, salah lah. Dah kita memang tak faham, baik kita gamble. Daripada tak buat langsung. Ha. Dengan syarat ingatlah Y sama dengan MX tambah C. So depan ni Y. Tengah-tengah ni kena X. Dah adalah M kat depan dia dengan C dekat belakang dia. Ha, adalah M dekat depan dengan C belakang. So malam ni saya buat teknik mudah. Nak supaya boleh kata semua orang. Yang faham log pun kadang-kadang cuai lagi buat log. Ha, so kita ingatlah kaedah yang paling senang ni. So kalau X square tu dekat dengan B log 10 B X square. Sebab log dia kata terjun kuasa kan. Tapi dia terjun pun bukan terjun depan A, dia terjun depan B. Sebab X kuasa 2 tu kuasa milik B. Sebab tu dia terjun depan B. Bila depan dia darab, duduk belakang pun jadi darab, duduk depan pun jadi darab. So sepatutnya X square log 10 B. Sepatutnya macam ni. Ha, tapi kita switch. Switch dia supaya dia jadi MX. Kalau tak dia jadi XM, bukan MX. Tapi sir, tapi kalau kita biarkan macam tu je boleh tak? Kita apa biarkan dia jadi X, X square, X square log B 10, log 10, log 10 B tu. Hai, dah belajar, dah jadi satu kan? 2 darab 3, 3 darab 2 sama kan? Ha, yelah tapi boleh lah kan? Ah ha, boleh lah. XM okay. Dengan MX sama je, Mut. Sama je, Syamut. Tak ada masalah. Ya, benda yang setara dalam dalam max ni, benda yang setara sama. Kalau darab tambah X tambah Y, Y tambah X. X darab Y, Y darab X, X, Y, Y, X. Dia benda yang sama. Tak ada masalah. Ah ha, so, penting untuk kamu boleh gamble untuk buat persamaan sebab tu kita dah ada tapak dekat bawah kan? Kita dah ready. Dengan gradient yang dah ready. Dengan C yang dah ready. So kita just perlu ambil gradient kita iaitu log 10B. Letak dekat sini. Log 10B. Ni. Mak, markah terus ni. Sebab kamu pandai pakai gradient. Comparekan dengan equation. Kamu pandai pakai kecerunan dibandingkan dengan persamaan linear. Samalah juga C dekat atas tadi. Log 10A. So kita letak dekat C yang kita pakai. Sini pun sama. Pak, satu lagi markah. Maknanya you don't just understand to read the value of C. You also understand that C equals to benda yang dalam equation. Satu markah. So dua markah free dekat sini. Dua markah free dekat sini. Dengan syarat persamaan kamu betul lah. Dengan syarat benda atas ni betul. So nak dapat full mark, training untuk dapat persamaan ni kena buat banyak kali. Saya dah bagi jadual. Siapa yang tak ada, saya boleh bagi balik. Jadual untuk tukar pelbagai equation jadi linear. Equation tu tak linear. Bila kita letak log, dia jadi linear. Bila kita buat bahagi, dia jadi linear. Bila kita buat darab, dia jadi linear. So I have the table. Ada dekat 10 equation cikgu buat biasanya. So siapa yang nak boleh minta balik dengan saya lepas cuti nanti. Cikgu akan bagi balik. Supaya lagi power tukar equation. So back to our calculation, kita perlu habiskan lah. Kalau tak habiskan, tak dapat full mark lah. Markah ke-9 dan markah ke-10. So you have to finish it up. So macam mana nak finish it up? Yang kedua-duanya ada log. So boleh je tekan anti-log dalam calculator atau tekan je 10 kuasa. 10 kuasa. So contohnya yang ni. B sama dengan 10 kuasa 0.0775. Yang ni A sama dengan 10 kuasa 0.18. Ha, kita junjung balik. Kita junjung balik. Sebab 10 tu asas ataupun base. So bila dia jadi base dalam log, dia jadi juga base dalam index. So that's why kita tukar daripada log
menjadi indeks punya bentuk. Ni bukan nombor indeks tau, ni indeks. Nombor indeks yang tadi, ni indeks. So kita jadikan asas. So log ni memang ada asas, dia ada nombor dia, sama dengan kambing contohnya. Ha. So bila kita tukar dia jadi asas, tetap kena jadi asas lah. Asas tetap kena jadi asas. Ha. Asas tetap kena jadi asas. Dalam bentuk log pun dia jadi asas, dalam bentuk indeks pun dia jadi asas. So kenapa cikgu suka guna K? Sebab K ni maksudnya kuasa. Memang log sebenarnya ialah kuasa. Log is actually power. So kamu akan fikir dua kali. Log itu kuasa ya? Betul. Log itu sebenarnya kuasa. Jawapan kepada log ialah kuasa. Siapa yang tak boleh telan, tak boleh hadan? Yes, the answer for log is actually power. Ha, telan betul-betul. Log is actually power. So back to our question. So 10 power 0.0775. Satu poin 1.195. Ini pun cikgu tengok 1, 2, 3, 4. 4 significant figures. 4 angka bererti. Terbalik pula. 4 significant figures dengan 4 angka bererti. Dua language betul-betul ni. So 10 to 0.18. 1.514. So saya just nak compare dengan jawapan yang saya bagi. 1.2 dengan 1.48. Mendekatlah. 1.2 dengan 1.195 dekat. 1.48 dengan 1.51 pun dekat. Kalau bunda dua-dua dapat 1.5. Ni jawapan komputer. Ni jawapan komputer. 1.2 dengan 1.48. Which is very close. That's good lah. Oh. Ada soalan mana-mana, sila tanya. And please buat semua ni atas graf. Graf kita luas tau. Tulisan kamu taklah sebesar tulisan saya dekat online ni. Semua je sebenarnya nak buat semua benda dekat graf. Ya, ruangan jawapan tu tinggal kosong. Tak payah tulis apa-apa. Walaupun satu titik, satu pangkah tak payah tulis. Dia akan menyenangkan banyak pihak. Kamu pun tak keliru nak tulis 2-3 tempat. Pemeriksa pun tak keliru nak tanda. Pusing terbalik. Tengok muka surat lain, tengok muka surat lain. Pening dia, kesian dia. And of course, jalan semua cikgu ni tidak lengkap kerana cikgu tak lukis pun paksi. So, cikgu nak kena habiskan dengan melukis paksi. So, bila kamu lukis paksi, dia kena ada senggatan dia. Dia kena ada marker dia. So, marker 0.4, marker paksi Y cikgu tak habis. So, cikgu kena buat marker. Penanda kepada skala kita. And of course, paksi kita log 10 Y. Dengan X square. So dah ada. Perfect. Ada yang tertidur ke? 10:30 ni. Hello. Saya janji pukul 10 nak masuk paper 1 kan? Dah lah. Saya dah tutup dah paper 2. Saya nak masuk paper 1. Of course, cikgu tak buat revision semua benda. 30 markah paper 2. 20 markah paper 1 dah cukup dah. 50 markah kan. So 22 lagi kamu gamble lah untuk lulus kan. Sebab lulus 72. Ha, ya yeah, Siti. Siti angkat tangan. Dia punya DP dia dok pakai spek mata eh. Itik. Dok itik. Okay, so we were from 8:50 until now, which is about 1 hour and 40 minutes. That's long time. So kita akan give it until 10:40. Kita tangguh kelas sampai 10:40. Kita jumpa lagi dalam 9 minit untuk beri kamu ruang minum air ke, baring sekejap ke, ikut kamu lah. Siapa yang tertidur tak apa, ada recording, jangan risau. InsyaAllah cikgu akan bincang soalan makin payah. So kalau kamu rasa dah tak tahan, boleh go off and you boleh tengok video later ataupun gamble lah, study sendiri nanti.
I'll see you in 9 minutes. Do Among Us game. Oh, saya tahu, saya tahu. Among Us, saya tahu.